السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين وبعد Rabbi syurah li sodiri Wahai Tuhanku Lapangkanlah dadaku ini Wa amri Dan permudahkanlah urusanku Wahlul uqdatan min lisani Dan uraikanlah kekeluan lidahku Yafqahu qawli Supaya mereka memahami kata-kataku ini Saudara-saudari, sahabat-sahabiah Muslimin muslimat mudah-mudahan dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini saya akan berkongsi dengan tuan-tuan sekalian tajuk perlunya kita menapis siapa guru kita. Perlu kita pilih, kita tentukan dengan siapa kita belajar, dengan siapa kita ambil ilmu, dengan siapa kita mengambil panduan untuk memahami agama ini. Sebabnya sidang hadirin mukminin kita mengetahui bahawa guru ini dia ada macam-macam. Ada guru yang baik dan ada guru yang jahat. Ada guru yang baik tapi sedikit kesilapan dia. Tapi ada guru yang baik tetapi banyak kesilapan dia kerana kelemahan-kelemahan yang tertentu ada guru yang mempunyai niat yang jahat yang ada kepentingan peribadi ada guru yang ada akhlak yang buruk yang boleh mempengaruhi diri kita sendiri maka banyaklah jenis manusia yang ada di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini yang mana apabila kita ingin mendapatkan ilmu agama maka antara perkara yang perlu kita lihat ialah bagaimanakah kita memilih ataupun mengambil ilmu itu daripada guru-guru yang kita tentukan sebabnya sedang hadiri mukminin ilmu agama ini agama kita ini kalau kita lihat dalam surah al-fath ayat 28 firman Allah taala a'udzu billahi minasy rajim huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad-dini kullih wa kafaa billahi shahida Allah Ta'ala kata dialah allazi arsala rasulahu yang mengutus yang menghantar rasulnya bil huda dengan membawa petunjuk wa dinil haqq dan agama yang benar liyuzhirahu 'alad-dini kullih agar dimenangkannya terhadap semua agama. Wa kafa billahi syahida. Memadailah cukuplah Allah Taala sebagai saksi. Ayat ini kalau kita lihat kita dapati bahawa bila Allah Taala dia nak ajar agama kepada kita, dia nak bagi hidayah kepada kita, maka dia hantar nabi. Manusia yang pangkat dia nabi ataupun rasul Rasul ni tuan-tuan sekalian, kita tak pernah dengar rasul yang dipilih oleh Allah Taala, rasul yang kurang baik sifat dia. Rasul yang dihantar oleh Allah Taala adalah rasul manusia yang terpilih, yang dipilih oleh Allah Taala. Cream of the cream, kan? best among the best, itu antara ciri-ciri yang ada kepada rasul-rasul alaihi wassalam yang dipilih oleh Allah Ta'ala. Sebab mereka ni bawa hidayah. Mereka lah yang akan membawa menjadi sebab kepada sampainya hidayah kepada manusia. Membawa ajaran agama daripada Allah Ta'ala. Jadi kalau Allah Ta'ala dipilih Rasul antara orang yang terbaik di kalangan manusia yang terbaik untuk menyampaikan amanah ilmu itu, menyampaikan hidayah kepada manusia, Zaman kita hari ini kita tidak ada Rasul Maka hendaklah kita Walaupun kita tak boleh mencari Rasul Tapi kita ada manusia Yang mana kerjanya Menyampaikan ajaran daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka orang yang menggalas amanah ini Mestilah orang yang terbaik yang kita ada kita nak cari manusia yang lengkap sifat dia tak mungkin tak kita tak dapat cari. Tapi carilah antara yang ada itu cari hak terbaik, yang paling baik hak ada. Supaya orang tadi bila dia sampaikan ilmu kepada kita, dia bercerita tentang agama, dia bercerita tentang agama yang benar dan bukannya cerita tentang perkara yang telah dicampur adukkan dengan perkara-perkara yang bukan datang daripada ajaran agama. Kita tak mau dengar dah. Kan lepas ni kata nampak kok buah ketiak lah apa semua. Kan macam-macam cerita, nampak macam-macam. Daripada dia wali dia boleh tunjuk macam-macam cerita yang kita kita rasa mustahil. Benda ni boleh diterima oleh manusia. Tapi cerita itulah yang keluar tuan tuan sekalian sampai kita boleh tengok macam-macam ke, kepercayaan yang melampau. Baik. Ayat yang kedua, suratul Baqarah ayat 201. Allah Ta'ala berfirman wa minhum may yaqul di antara manusia ni ada yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina wahai tuhan kami kurniakan kepada kami kebaikan di dunia dan kebaikan di hari akhirat dan peliharalah kami daripada seksa api neraka bila ayat ni tuan-tuan sekalian Imam uh, tentang ayat ini Al-Hasan yang wafat pada tahun 110 Hijri dia kata apa dia kata ayat ini yang dimaksudkan dengan Rabbana atina fid dunya hasanah apa maksud fid dunya hasanah kebaikan atas dunia Al-Hasan kata yang dimaksudkan hasanah di dunia itu adalah ilmu dan ibadah bila kita minta Rabbana atina fid dunya hasanah minta kebaikan hasanah di dunia maka Al-Hasan kata yang dimaksudkan dengan kebaikan di dunia itu adalah ilmu dan juga ibadah lalu dia kata yang dimaksudkan dengan hasanah di hari akhirat ialah syurga syurga daripada Allah Subhanahu wa taala maka sidang hadirin mukminin dengan sebab ilmu agama ini adalah ilmu yang mulia maka kita tak boleh ambil ilmu agama ini melainkan daripada orang yang siqah daripada orang yang yang ada credibility orang yang ada kewibawaan yang kita boleh percaya kepada dia yang dia dan kefahaman dia kefahaman yang betul kefahaman yang lurus dan tak boleh tuan-tuan sekalian kalau kita buat lebih kurang dalam soal memilih guru agama Kadang-kadang hak -kadang, duk tipu orang itulah kita ambil sebagai guru agama. Kadang-kadang yang cakap kotor itulah yang kita ambil datang mengajar dalam masjid dan sebagainya. Cakap kotor ni tuan-tuan kalau terlepas sekali dua kali kita boleh maafkan tu benda biasa. Kan kadang-kadang manusia ni dia terlepas kan dia tengok syok sangat dapat mikrofon Ha, dia jeli kaki mikrofon Dah Dapat mikrofon Dia syok sangat Dia belasah cukup-cukup Terkeluar benda-benda yang tak berapa elok Sekali dua kita boleh kata okey lah tapi kalau setiap kali kuliah Perkataan-perkataan yang keluar tu Kita dengar pun rasa malu Kita malu dengan anak-anak kecil yang kita bawa Maka tak sepatutnya orang macam ni Kita ambil ilmu agama daripada dia Contohnya sidang hadiri mu'minin Kita dapati bagaimana Al-Quran Memberikan satu teladan kepada kita Berkenaan dengan pertemuan antara Nabi Musa AS Dengan Khidir AS Fawajada amdan min ibadina Ataynahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna min, min ladunna 'ilma lalu mereka bertemu seorang hamba di antara hamba-hamba kami yang telah kami berikan kepadanya rahmat daripada sisi kami dan yang telah kami ajarkan kepadanya ilmu qala lahu Musa hal tattabi'uka 'ala an Ala antu allimani mimma 'allimtar rusyda maka Musa kata kepada Khidir bolehkah aku ikut kamu supaya kamu mengajarkan kepada aku ilmu yang benar di antara ilmu-ilmu yang telah diajarkan kepada kamu Nabi Musa jumpa dengan Khidir alaihisalam minta kepada Khidir alaihisalam ajarkan kepada dia ilmu yang benar bagaimana kita tengok dalam ayat ini Allah taala cerita Nabi Musa alaihisalam pergi kepada Nabi Khidir alaihisalam sebab Khidir dia ada keutamaan dia ada kelebihan dalam ilmu maka Musa pergi mengaji dengan Khidir kerana Khidir ada keutamaan dari segi ilmu maka kita tuan-tuan sekalian bila kita nak pilih guru maka antara apa yang diajarkan kepada kita hendaklah kita mengutamakan guru yang memang ada ilmu. Kemudian tuan dan sekalian, dalam satu riwayat yang sahih yang disebut oleh Al-Khatib Al-Baghdadi, dia kata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ilmu agama ini akan dibawa oleh orang-orang yang dipercayai daripada setiap generasi. Mereka ni akan meluruskan Penyimpangan orang-orang yang melampaui batas Hak mana melampau Kefahaman yang melampau Yang terpesong Generasi ni Dia akan perbetulkan Dia akan perbetulkan Maknanya Nabi cerita Ada satu ketika Berlakunya penyimpangan Maka akan ada satu generasi Yang yang akan perbetulkan kefahaman tadi Lepas tu takwil Orang-orang jahil Dia bagi takwil Dia tafsir ayat Quran Ikut nafsu dia Dengan cara yang salah dan pemalsuan orang-orang batil. Ilmu ini hanya layak disandang oleh orang-orang yang memiliki sifat seperti itu. Maka sebab itu, sidang hadirin mukminin, kita dapati bagaimana para ulama mengajarkan kepada kita supaya kita berhati-hati dengan siapa kita belajar atau mendapatkan ilmu. Kalau kita lihat tuan-tuan sekalian, nasihat oleh Syekh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Rahimahullahu ta'ala Dia kata bahawa nak dapat ilmu ni Ada dua Ada dua cara Dia kata Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Dia kata ada dua cara Satu Dia kata ilmu tu kita ambil Daripada kitab-kitab yang Yang ada Yang ada Kita kata yang boleh dipercayai Yang ada nilai kualiti yang tinggi satu dia kata nak ambil ilmu ni mesti nombor satu dia kata kita ambil daripada kitab yang ada kewibawaan yang ada kualiti yang tinggi kita tak boleh tuan-tuan sekalian asal kitab kita ambil tak boleh kita kena tinggal sikap perangai ni kitab ni kita pun mengaji kitab tu jangan Syekh Muhammad bin Salih Usaimin kata apa? Dia kata hendaklah bila kita nak mengaji Ambil ilmu daripada kitab Kita pilih kitab apa yang kita nak mengaji Katalah bab semayang kan? Bab semayang kita ada berapa kitab? Kan? Kita ada minyatul musalli Kita ada sifat solat nabi dan sebagainya Banyak kan? Kita ada kitab-kitab fiqh Yang cerita bab semayang Yang dikarang oleh Syekh Dr. Wabak Zuhaili kita ada karangan Al-Jaizi eh, kadang-kadang uh, para ulama-ulama yang lain dan sebagainya ada yang tak khusus kepada satu-satu mazhab sahaja ada yang buka perbincangan berdasarkan kepada empat mazhab ada yang berbicara tentang semayang hanya berdasarkan riwayat yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya banyak maka bila kita nak mengaji dalam banyak-banyak kitab yang ada ni pilih jangan main cabut je Kena pilih hak mana yang paling berkualiti. Yang kita paling dapat banyak manfaat daripada kitab tu. Kitab mana yang banyak kesilapan. Kitab mana yang banyak dikritik oleh para ulama. Kita kena buat senarai. Maka daripada senarai yang kita buat tadi, hendaklah kita pilih yang terbaik untuk kita mengaji. Itu nasihat yang diberikan oleh Syekh Muhammad bin Salih Al Utsaimin rahimahullahu taala supaya bila kita mengaji nombor satunya dia kata hendaklah kita pilih kitab apa yang kita nak mengaji. Baik. Lepas tu dia kata kitab tu kitab yang bagus yang ditulis oleh ulama yang memang terkenal dengan ilmu dia. Jangan ikut dan ikut suka. Tak apa dia, dia ni ulama memanglah ulama tapi kita nak cari ulama yang paling terkenal dengan ilmu dia dalam bab tu kita nak mengaji bab apa maka kita concentrate kepada takhasus specialization yang ada kepada ulama-ulama yang menulis kitab-kitab berkenaan lagi apa dia lagi kita tengok dia dari segi amanah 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 macam mana amanah kalau silap kat mana-mana dia betulkan balik walaupun kitab tu dah cetak dah ayah saya tuan-tuan dia banyak terjemah mempermudahkan kitab-kitab jawi lama kalau tuan-tuan pergi kedai buku banyak buku agama tu yang kitab-kitab lama macam minyak tu musalli faridatul faraid dan sebagainya hak mana jawi lama-lama tu dia buat apa ni rumi dan bahasa moden bahasa Melayu moden dia tulis dalam kitab dia tu yang dia dah terjemah yang dia dah permudahkan mana-mana kesilapan yang para pembaca, para pembaca jumpa minta bagi tahu kepada dia supaya dalam keluaran cetakan akan datang kita dapat perelokkan dapat perbetulkan mana-mana kesilapan jadi orang yang terlibat dalam menulis ilmu menulis kitab, terjemah kitab dan sebagainya, dia kena jadi orang yang amanah. Kitab yang diterjemah dalam bahasa Indonesia umpamanya. Banyak kali saya jumpa dan kalau tuan-tuan tanya mana-mana ustaz pun, dia pun ada banyak pengalaman. Saya sendiri tuan-tuan antara pengalaman saya kitab Al Halal wal Haram fil Islam oleh Syekh Yusuf Al Qaradawi. Termasuklah uh, tafsir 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 Ibn Katsir yang diterjemah dalam bahasa Indonesia. Bila kita ambil yang terjemah Edisi terjemahan Indonesia Dengan yang asal yang dalam bahasa Arab Tengok, -tengok lari Lari Ada part-part yang nampak susah Dia lompat, dia skip Kadang-kadang ada perenggan Sejengkal lagi tu dia tinggal Ini tidak amanah Tidak amanah tuan-tuan Kita bila kita terjemah kita Tulis kitab dan sebagainya Kita kena ada amanah jadi kita tak bolehlah, tuan-tuan sebab nak kejar apa-apa Maka kita uh, Amanah itu Terhakis Daripada diri kita Lepas tu Syekh Muhammad bin Salih Al-Usaimin kata apa Akidah penulis tu Akidah penulis tu Kena bersih Dia kata Kena clear Orang yang tulis tu Ulama' yang clear Sebab kita tahu bahawa Ulama' ni dia ada macam-macam Lepas tu dia kata Clear dari segi mana clear daripada perkara-perkara khurafat contohnya bebas daripada kepercayaan-kepercayaan khurafat. Tentu ingat dulu saya pernah cerita uh, tentang 786 kan? Tentang 786 baca bismillah 786 kali Kita kritik yang tu. Tiba-tiba ada satu ustaz tunjuk kat saya dia kata ada dalam kitab ustaz. Ah dia main buah tu. Ada dalam kitab Dan betul pun memang ada dalam kitab Memang betul ada dalam kitab Kitab apa? Antaranya kitab Faridatul Faraid Tuan-tuan boleh tengok kat bawah Nota kat bawah tu Ya ada dalam kitab Tapi tuan-tuan sekalian Tuan-tuan tunjuk dekat saya Di mana Di mana Tuan-tuan sekalian Yang Quran Hadis Ajar kepada kita benda-benda yang macam ni ambil daripada mana yang kata fadilat baca bismillah sebanyak 786 kali boleh mendatangkan manfaat begini kelebihan begini keutamaan begini kita ambil kat mana kalau kita cerita semua bab mimpi tu tuan-tuan sekalian ni akan jadi masalah agama tuan-tuan kalaulah kita ambil sumber agama ni daripada mimpi ramai orang boleh mendakwa macam-macam sebab tak ada orang boleh check Quran orang boleh check hadis orang boleh cek tapi kalau mimpi siapa nak cek kita seorang nak mimpi mana kita lebih baik jauh lebih baik daripada Quran kita cerita kita lebih baik daripada hadis Quran orang boleh cek betul dah ayat macam ni surah macam ni ayat yang keberapa faham macam mana tengok tafsir Ibn Kasir kata apa At-Tabari kata apa Qurtubi kata apa Zamakhshari kata apa Ar-Razi kata apa boleh cek hadis boleh cek kalau sahih Bukhari tengok siapa yang syarah eh, Dia syarah macam mana Fathul Bari, Imam Ibn Hajar Dia syarah macam mana, boleh cek satu-satu Matan macam mana, betul ke matan macam tu Ke matan di lagu lain Kalau cetak, tulis dalam kitab, cetakan dia betul tak Compare dengan dengan dengan, dengan uh, Naskah yang lain, boleh compare Tapi kalau mimpi kita, siapa nak cek Ada dah cara boleh cek <laughs> Nak pastikan Nak kita mimpi tu betul Tak boleh Maka sebab tu kita sering kali sebut cerita bab agama ni tuan-tuan. Hak mimpi tu hang bubuh dalam kitab. Hak tu bahayanya. Benda mimpi bubuh dalam kitab. Bahaya. Sebab orang awam macam kita, kita ni tahan sikit kot kan? Tapi sebahagian daripada kita, dia, dia kata ada dalam kitab. Padahal ulama tulis tu pengalaman dalam mimpi dia. Dia dapat daripada mimpi. Lepas tu dia beramal pengalaman pribadi dia. Bila pengalaman pribadi siapa nak cek? Tak ada orang boleh cek. Dan kita kemudian kita pegang sungguh-sungguh yang tu. Ha, itu yang menimbulkan masalah tuan-tuan sekalian. Kemudian sidang hadirin mukminin dia apa ni Syekh Usaimin dia bagi nasihat dia kata ambil ilmu daripada kandungan yang ada dalam kitab-kitab dia kata dia kata pasti sekali orang yang ambil ilmu tadi dia akan sampai darjat tingkatan yang tertentu dia akan sampai. Yalah daripada tak pandai jadi pandai daripada tak tahu bila kita belajar dan kitab tu kita semakin tahu semakin faham dan sebagainya tapi dia kata ada dua masalah Syekh Uzaimin kata ada dua masalah kita ambil manfaat daripada kandungan kitab tu tapi Syekh Uzaimin kata ada dua masalah apa dia nombor satu dia kata masalahnya dia perlu kepada waktu yang lama tak ada shortcut shortcut tak ada kita nak pandai ni tuan-tuan nak faham isi kitab dia akan ambil masa yang lama. Dan dia kata sebenarnya ni berat sangat dia kata. Yang kedua dia kata ilmunya lemah kerana tidak dibangunkan di atas kaedah-kaedah dan prinsip. Kita nak faham isi kitab kita kena faham kaedah, kita kena faham prinsip. Mana kalau kita mengaji bab, uh, bab Quran, kita kena belajar ulumul Quran, tafsir Quran tu macam mana, usul tafsir dan sebagainya. Dia ada ilmu-ilmu dia, ilmu alat untuk kita faham Quran tu macam mana. Belajar hadis pun, kita kena faham banyak benda tuan-tuan sekalian. Mereka boleh kita boleh ambil ilmu daripada hadis itu. Maka benda tu berat kerana dia ada kaedah dia, dia ada prinsip dia. Itu yang disebut oleh Syekh Usaimin. Nombor dua, Cara yang kedua, dia kata, ilmu itu diambil daripada seorang guru, dia kata. Diambil daripada seorang guru. Tadi daripada kitab. Daripada kitab. Kitab ada depan kita, kita baca, kita belajar. Kita mentelaah. Yang kedua, Syekh Ibu Usaimin kata, ilmu diambil daripada guru. Maka dia kata, guru itu hendaklah guru yang ada kewibawaan. Dalam ilmu dia dan agama dia. Senang je tuan-tuan. Tuan-tuan nak belajar bab, bab apa? Quran contoh ataupun hadis. Lepas tu ustaz kat depan ni bacalah Quran. Orang kita bila belajar tafsir contohnya, mana ada kat depan dia Quran ada tak? Quran tak ada. Dia tak tahu ustaz tu baca betul ke tak betul ke dia tak tahu. Ustaz ni pula setengah-setengah tu dia bukannya masa kat rumah dia bukannya baca dulu. Kan? Dia sibuk dengan anak dia tuition lah apa semua pergi beli kicap lah tak, ada kicap beli gula habis gula apa semua. Kalau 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 datang uh, kuliah tu yang kadang-kadang silap bawa kitab tu. Kan? Kitab lain pergi bawa kitab lain. Kat rumah tak ada nak prepare. Lepas tu bila baca tuan-tuan sekalian ayat Quran ke hadis yang tu yang tunggang terbalik tunggang terbalik. Saya tak kata saya sempurna tuan-tuan. Tapi kalau nampak daripada awal sampai ujung kuliah semua tunggang terbalik itu problem. Hang tak prepare. Kita akui setiap orang ni dia ada masalah, dia ada kekurangan. Tak apalah sikit-sikit. Tapi kalau daripada awal kuliah sampai ujung kau baca tergagap-gagap, Tunggang terbalik, lintang pukang, baris atas, baris bawah. Ha ni ada problem. Maka dia kata ilmu tadi kita kena ambil daripada guru yang mana dalam bab tu dia memang orang boleh bagi kepercayaan kepada dia. Dia fasih. Kan? Dia fluent. Ilmu tu dia tak ada masalah. Kalau silap tu dia akan berlaku sikit-sikit sangat. Nah, itu yang penting. Dan juga yang boleh dipercayai daripada agama dia. Dari segi agama kita boleh percaya. Ni kalau datang minta derma, orang bagi derma masuk dalam poket dia, masuk dalam akaun peribadi dia, kita nak percaya macam mana ustaz macam ni? Kalau engkau ada sekolah, engkau ada yayasan, foundation, engkau ada maktafiz engkau ada apa ke, kena buat akaun berasingan akaun peribadi hang tu asy itu untuk, untuk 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 engkau sendiri. Hak mana hak sekolah dia kena ada akaun dia. Ni bila campur sekali tu yang jadi masalah. Jadi fitnah tuan-tuan. Mungkin dia tak niat nak ambil tapi kita ni selalu terlupa. Kadang-kadang kita ambil pun dalam akaun kita dah tak ingat dah. Berapa orang bagi. Kita pun kita ada niat nak ambil nak makan. Tapi bila kita buat macam tu, pengurusan tak betul, kita boleh menyebabkan termakan duit derma hak orang bagi pada sekolah tiba-tiba kita ambil untuk diri kita jadi kita kena hati-hati dengan benda yang macam ni maka Syekh Ibn, Us Syekh, Syekh, uh, Ibn kata jalan mengaji dengan cara guru inilah hak lebih cepat dan lebih kukuh untuk dapat ilmu dia, dia buat dua perbandingan kita mengaji baca sendiri kitab ataupun kita mengaji dengan guru Hak mana lebih baik Tengok macam mengaji sekarang lah Kalau di universiti Kita ada dua Ada lecture Ada tutorial kan? Ada kuliah Ada munakasyah kan? Kita ada lecture Kita ada tutorial Lecture tu 100 orang 200 orang 400 orang 500 orang Dewan besar macam tu Habis-habis lecture Habis-habis kuliah Nanti pecah 10 orang 20 orang Satu kelas Tutorial mana tak faham dalam lecture tadi Dalam kuliah yang ramai-ramai tadi Okey bincang Dalam grup yang tak ramai 10 orang, 20 orang Kita lebih confident dengan ilmu kita kan? Macam saya Nak jadi peguam Kena ada guru hak mengajar kan guru tu dia ada pengalaman jadi magistrate ke jadi lawyer ke jadi apa ke jadi pendakwa ke jadi timbalan pendakwa raya ke dia jadi guru kita dia yang bagi tahu kepada kita pasal ilmu undang-undang kita lebih confident berbanding mengaji undang-undang main baca buku undang-undang je dia lain ha, Dia lain macam tuan-tuan mengaji bab agama sama je bukan tak boleh mengaji agama berdasarkan uh, kitab boleh baca sendiri boleh tapi payah syekh uzaimin kata payah lagu tu Hak senangnya ada guru kat depan Dia yang jadi moderator Dia mempermudahkan Pemudah cara kepada kita Macam mana nak faham ilmu tadi Sebab dia dah melalui dah pengalaman ilmu tu ha, Itu mengikut Syekh Ibn Usaimin Maka dia kata pada zaman ni Syekh Usaimin kata apa? Dia kata yang jadi masalah pada zaman ni ramai di kalangan masyarakat banyak pihak di kalangan masyarakat ramai pihak ramai individu di kalangan masyarakat dia kata mengambil ilmu dari di kalangan ahli bidah ah. dia kata ambil ilmu daripada ahli bidah ah. padahal dia kata perangai macam tu ambil ilmu daripada ahli ibadah sangat-sangat ditentang oleh para ulama salafus salih ulama dulu-dulu dia main reka belaka kan sebab tu dalam masyarakat kita ada hak main tolak tarik berat apa semua kan benda hak tak terbayang dalam kepala kita benda tu boleh ada tapi itulah yang dok berlaku dalam masyarakat kita benda yang direka yang benda tu dulu tak ada tapi kemudiannya ada dengan sebab ni benda-benda yang macam ni maka Syekh Ibn Usaimin kata hak ni lah yang dilawan sangat oleh para ulama salaf zaman dulu duk lawan sangat hak ni lah tapi dia kata zaman sekarang ramai orang tak peduli dengan siapa dia ambil ilmu agama sampai tahap guru tu ahli bidah ah pun dia pergi ambil mengaji dengan, dengan kawan tu maka kita kena perhati benda-benda yang macam ni <coughs> antara yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi cerita antara tanda kiamat apa dia? Inna min asyratis sa'ah Nabi kata sesungguhnya Min asyratis sa'ah Antara tanda-tanda nak berlaku kiamat ni apa dia? Tanda-tanda kiamat Nabi kata Ayyul tamasal ilmu indal asagir Nabi kata ialah ilmu diambil daripada orang-orang kecil Siapa dia orang-orang kecil ni? Orang kecil ni siapa dia? Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak kata bila orang tanya dia siapa dia? Al-Asagir. Siapa dia orang-orang kecil ni? Sagir. Kecil ni siapa dia? Maka Ibu, Imam Ibnu Mubarak dia jawab, dia kata orang yang bila dia bercakap bab ilmu, dia bercakap ikut fikiran dia. Tuan-tuan perasan tak? Minta maaf lah, saya bukanlah nak Memperlekehkan siapa-siapa Kita ada Teknologi sekarang Ada laptop, ada smartphone Cuba tuan-tuan buka YouTube Tengok ceramah ustaz-ustaz Cuba ustaz tuan-tuan banding Ada ustaz Bila dia ulas Bila dia ulas tentang agama Dia tak ulas ikut, ikut kepala dia Tapi dia nakal Kan? Dia nakal kefahaman para ulama' Dia hurai itu Dengan memetik panduan Daripada kalam para ulama Bagaimana cara nak faham Satu-satu ayat Quran Ataupun satu-satu hadis Nabi Ataupun satu-satu nas agama Ada setengah ustaz Bila tuan-tuan tengok dalam YouTube Daripada awal sampai ujung tu Semua tu mari ke dalam kepala dia tak tahu kita, kita, kita tak tahu dia ambil kat mana Kita tak tahu dia ambil kat mana dan cara dia cerita kat kita tu asing sangat pelik sangat maka yang ni bahaya orang yang bila dia cakap bab agama dia ikut kepala dia sebab apa? sebab dia tak, tak, buat homework patut nak main mengajar buat homework dulu baca rujuk kan cari rujukan lain nak tampung hak kita nak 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 mengajar malam ni tapi dia buat ikut ikut sibuk dia dia datang dia bawa dia hurai ikut, ikut suka dia maka orang macam tu asarir orang yang kecil iaitu dia cakap bab ilmu ikut kepala dia ini bahaya tuan-tuan sekalian kita bab ilmu agama ni tuan-tuan kita kena hurai mengikut kefahaman para ulama salafus salih berdasarkan Quran kata apa hadis kata apa dan para ulama faham bagaimana itu yang sepatut kita lakukan baik pada masa yang sama disebut uh, asarir ialah orang-orang kecil yakni di kalangan ahli bida'ah Maka bila kita mengaji tuan-tuan sekalian kita tengok ustaz tu bila dia mengajar kita dia ni suka dak buat benda-benda pelik dalam agama benda-benda yang yang tak ada contoh daripada nabi ataupun para sahabat dia pergi buat kita kena hati-hati dengan orang-orang yang macam ni. Satu orang ulama Saudi tuan-tuan dia dalam berada dalam dalam jawatan kuasa fatwa kerajaan Arab Saudi nama dia Sheikh Bakr Abu Zaid dia kata apa? Dia kata berwaspadalah dengan Abu Jahal. Dia kata, kena hati-hati dengan Abu Jahal. Siapa dia ni? Sebab apa dia kata Abu Jahal? Abu Jahal sebab apa? Abu Jahal ni maknanya bapak kebodohan. Bapak kebodohan. Sebab apa bapak kebodohan? Siapa dia yang dikatakan Abu Jahal? Bapak kepada ke kejahilan ni, siapa dia? Dia kata, iaitu ahli bid'ah. Ah yang mana berlaku kepada dia kesesatan akidah sesat dari segi akidah lepas tu diliputi oleh awan-awan khurafat benda-benda karut marut dan dia jadikan nafsu sebagai penentu keputusan sebagai hakim dengan menggunakan akal dia dan tidak mengikut nas berdasarkan kepada wahyu sedangkan akal dan dia kata dia berpegang kepada yang daif dan menjauhi yang sahih mereka ini disebut sebagai ahli syubahat yang orang yang mempunyai kerancauan fikiran kacau fikiran dia dan ahli ahwa orang yang ikut kemahuan hawa nafsu dia dan inilah yang dimaksudkan oleh Ibn Mubarak sebagai ahli bida'ah dengan nama as -Sarir. orang yang kecil yang mana dia ni banyak masalah dalam diri dia banyak masalah. Jadi kalau orang tu ajar kita benda pelik-pelik, kita tinggallah Kita tinggal. Kalau orang galebak pergi haji, dia ajar suruh basuh batu nak pergi melontar tak? Ya. Kita batu tak payah basuh, dia dah dia suruh basuh. Ha, tu nampak pelik sangat. Tak payah basuh. Kan? Batu kita nak lontar bukan nak makan. Ni nak buah suruh basuh tak basuh pula pergi mengap terus. Makan. Batu buah lah bazuh. Ni dak buah dak bazuh dia pergi makan je. Tapi hak batu tak payah, batu tak tak mau makan dia pergi basuh. Ni terbalik orang kita sekarang ni. Cuba tengok tu. Banyak lagu tu. Kan, pergi kat kedai beli buah sampai kat rumah terus makan. Batu tak payah basuh sebab kita bukan nak makan, tuan-tuan. Kita bukan nak makan. Kita ambil batu, batulah, batu lontarlah dekat jamrah. Tak payah kita nak basuh. Benda yang pelik-pelik tak payahlah, tuan-tuan, kan? Baik. Jadi dia berpegang kepada apa? Dia lebih mementingkan yang daif Hak sahih hadir dia tak peduli ha, Ini antara kekacauan Orang yang mengaji macam ni Maka Syekh kata Hendaklah kita hati-hati dengan orang yang macam ni Dia jadi terbalik Kita ni, buat ibadat tuan-tuan sekalian Kita utamakan yang sahih yang daif ni kemudian kalau ada masalah nak tampung apa-apa tengok yang yang daif tu boleh pakai tak boleh pakai baru kita tengok kita ni terbalik hak sahih tu kita tak buat yang daif tu yang kita sibuk duk kalut nak buat ha, yang ni yang jadi masalah tuan-tuan sekalian maka ini antara tanda-tanda yang berlaku kepada manusia yang berlaku pada manusia apabila mereka mengambil ilmu daripada guru-guru yang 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 tidak sepatutnya Kemudian kita tengok apa kata Imam Az-Zahabi. Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala tuan-tuan. Dia kata apa? Dia kata jikalau kamu tengok seorang mutakallim seorang mutakallim yang zahirnya muslim tapi dia bergelut dengan ilmu mantik, ilmu kalam, falsafah dan sebagainya. Ahli bidaah. Dia kata apa? Dia kata tinggalkan kami daripada al-Quran dan hadis-hadis dan datangkanlah akal maka ketahuilah bahawa dia Abu Jahal dan jika engkau melihat seorang salik tauhidi siapa dia salik tauhidi kita, kita bisa dengar istilah suluk kan orang yang bersuluk ha, bersuluk ni salik tauhidi seorang sufi maka dia kata tinggalkan kami dari naqal wahyu dan akal dan datangkanlah perasaan dan rasa maka ketahuilah dia kata bahawa dia adalah iblis yang telah muncul dalam bentuk manusia atau iblis yang telah merasuk padanya jika kamu merasa takut padanya maka larilah jika tidak takut maka tindilah dadanya dan bacalah ayat kursi kepadanya dan cekiklah dia oh, tu. dia punya bahasa pasal apa tuan-tuan tuan-tuan tengok -tuan, dalam youtube manusia ni Hak tak pakai baju tu lah jadi wali Allah Tengok kan YouTube kan Kalau orang Kelantan kata pakai kain Apa? Bercawat apa? Cawak kotak kan nah, Orang Kelantan kata kan Pakai kain pun tak sempurna Nampak poho-poho Pakai kain Dia buat kain kain tu macam cawak kan Hak tu wali tu Cuba tuan-tuan tengok kita tak terbayang manusia ni dia boleh muliakan orang hak macam tu kalau kita di di, di balik pulau ni tuan-tuan kalau tengok orang macam tu ada tak agak-agak orang kat balik pulau kata tu wali Allah agak-agak lah ada tak kalau jumpa kat masjid lah kita kata wali Allah tak okay, kita tak kata wali Allah kita tak kata dia tutup guru kita kata tu orang gila mula-mula sekali bila nampak ni mesti orang gila orang tak buat begitu tapi tuan-tuan, dengan manusia hak kata salik ni, salik tauhidi ni, yang kata bersuluk, ha, istilah tu sedap lah. Kan? Dia guna istilah yang sedap-sedap, kita dengar pun takut, nak subuh pun takut silap. Dia rasa dia mencari jalan Tuhan. Dia rasa dia betul. Bila kita kata, engkau tak tengok ke tu? Macam orang gila tu. Pakai kain pun tak sempurna. Dia akan kata, engkau tak nampak dia sebagai seorang wali kerana engkau dah mahjub engkau dah terhijab dah tak, tak boleh nampak orang yang boleh nampak ni orang yang telah diangkat hijabnya di sisi Allah Ta'ala ha, tu, dia, dia cakap lagu tu lepas tu agak-agak agak-agak lepas tu kita nak buat apa kalau kita nak kata orang gila nanti di, oh, nanti orang nanti kawan kita kita tu kata kita ni terhijab pula lah kali jadi macam cerita raja zaman dulu raja zaman dulu macam mana bila penasihat tu kata ha ni pakaian tuanku kan ha tuanku tak jadi pakai ranjang pasal apa sebab kalau orang cekedik nampak dia tahu dia, tuanku ada pakai baju orang yang tak nampak tu dia, dia sebutlah orang gila ke apa ke jadi cerita macam ni tuan-tuan cerita orang kata cerita rakyat zaman dulu dia nak bagi teladan dekat kita. Kita ni bila sampai tahap bodoh, tuan-tuan. Sampai tahap tu kebodohan kita. Macam ni. Orang yang kita tengok macam orang gila. Diangkat sebagai wali Allah. Dan inilah yang diperingatkan oleh para ulama kepada kita. Supaya kita berhati-hati dengan benda-benda yang macam ni. Kan? Kita jangan terlibat dengan benda macam ni. Dekat kampung saya, tuan-tuan. Bukit tu. Rumah saya dekat bukit. Ada tu berapa ramai orang pergi masuk kat bukit. Pasal apa sebab kononnya ada satu tok guru tu wali tu duduk dekat bukit. Ha, siapa ada masalah pergi jumpa dengan dia. Orang perempuan pun pergi tanya pasal apa orang perempuan dia kata sebab ada masalah nak menyusu anak susu tak keluar. Susu tak keluar, nak menyusu anak susu tak keluar. Pergi jumpa wali dekat atas bukit tu. Macam tu lah. Saya tak boleh bayang tuan-tuan. <tuk> tak boleh bayang. Macam tu mentaliti orang kita. Susu kau tak keluar, pergilah klinik. Tanyalah jururawat bidan ke, dekat doktor ke. Macam mana nak bagi susu tu banyak. Ni pergi jumpa Tok Wali dalam bukit tu. Orang hak jenis gila tu. Dia buat apa kat kau? Aku tak tahu. Bagi cerdik lah tuan-tuan. Kita jangan duk jadi orang yang bila bak agama ni sampai diperbodohkan sebegitu rupa. Ini benda yang sedih dalam masyarakat kita. Baik. Kemudian sidang hadirin mukminin selepas daripada nasihat Syekh Bakr Abu Zaid ini kita dapati bahawa dia kata benda inilah yang duk berlaku sekarang dia kata yang sedang berlaku dalam masyarakat kita pada hari ini yang mana akhirnya benda yang patut kita ambil kita tak ambil Orang yang patut kita ambil ilmu daripada dia kita tak ambil, tapi daripada orang yang bodoh yang tidak ada asas agama kita ambil ilmu daripada orang yang macam tu. Maka sidang hadirmu ini dalam satu hadis yang lain Nabi sebut yahmilu hazal ilma min kulli min kulli khalafin aduluh ilmu agama ini akan dibawa oleh orang-orang yang lurus pada setiap generasi yang mana Nabi sebut yang funa anhu tahrif al ghalina wa ta'wil al jahilina wa inti wa it wa inti wa inti hal dan dia kata bahawa mereka ini menolak perubahan yang dilakukan oleh orang-orang yang melampaui batas takwil yang dilakukan oleh orang-orang yang bodoh dan pembohongan yang dilakukan oleh orang-orang yang melakukan kepalsuan. Jadi ilmu agama ni hendaklah kita ambil daripada orang yang lurus yang mana dia tidak melakukan perubahan. Dalam ilmu agama tu dia tak ubah. Agama datang macam tu, macam itulah yang dia sampaikan kepada orang. Kalau dia buat silap, dia tak malu nak mengaku dia buat silap. Kalau orang tanya soalan dekat dia, dia tak tahu, dia tak mengaku, dia tak malu nak mengaku bahawa dia tak tahu. Dia kena cari orang yang macam tu, yang lurus tuan-tuan sekalian dan dia tak mau terlibat dalam perkara-perkara yang disebut sebagai tahrif melakukan perubahan yang dilakukan oleh orang-orang yang melampau ataupun orang-orang bodoh yang mentakwil ilmu-ilmu agama ataupun pembohongan demi pembohongan yang dilakukan oleh ahli-ahli agama. Jadi bila kita mengaji tuan-tuan sekalian, kita kena mengaji dengan benda-benda yang macam ni. Tapi tuan-tuan sekalian, tak biasalah kalau kita tengok dalam masyarakat kita, dalam masyarakat kita orang yang mengajar agama yang betul ni sebenarnya tak ramai sangat. Kan? Tak ramai sangat orang suka uh, penceramah yang boleh ada lawak jenaka yang banyak yang boleh banyak cerita ha, orang suka macam sebab tu yang tu relax yang tu santai ilmu agama ni kalau kita bagi cara tepat cara ilmiah yang tu rasa berat yang menyebabkan ilmu agama ni kadang-kadang ramai orang tak minat dengan sebab benda-benda yang macam tu ha, orang kita kalau tonton tengok TV rating paling tinggi rating macam mana kan ha, rating hak tinggi program program apa rating tinggi Hiburan. Kan? Hiburan. Saya ada beberapa apa ni, sahabat-sahabat ustaz-ustaz kita kan yang menulis buku-buku agama. Buku agama tuan-tuan. Tajuk tu, kalau kita buat tajuk bunyi ilmiah, apa kita kata syarikat yang nak buat buku kita tu, dia akan bagi nasihat dekat ustaz-ustaz ni, ustaz tukar tajuk. Tajuk tu nak kena, nak kena nampak santai. Tajuk tu nak kena nampak Uh, relax dia, dia dia tak boleh nampak ilmiah sangat sebab dia kata payah nak laku. Ah ha, dia lagu tu. Manusia ni kalau nampak ilmiah dia dia susah nak tertarik. Dia tertarik kalau benda tu santai, nampak relax, apa semua tu nampak itu sikit, ah ha, dia okey lah. Ha jadi i i itu masalah yang yang kita hadapi. Kemudian tuan-tuan sekalian, ada disebut oleh uh, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Sayyidina Ali pesan apa? Sayyidina Ali kata unzuru amman ta'khuzuna hadzal ilma fa inna ma huwa din. Dia kata. Sayyidina Ali pesan, dia bagi nasihat, unzuru. Apa dia unzuru? Lihatlah. Kamu kena lihat, lihatlah. Kamu semua kena tengok, kena perhati amman ta'khuzuna hadzal ilm. Dari siapa kamu ambil ilmu ni? Sayyidina Ali kata kamu kena tengok daripada siapa kamu ambil ilmu ni. Pasal apa? Fa innama huwa din kerana sesungguhnya dia adalah agama. Ha jadi kita kena hati-hati. Bila kita nak ambil ilmu, nak tanya soalan, nak ambil manfaat, ambil daripada orang yang kita nampak ada credibility. Dan perkataan yang disebut oleh Sayyidina Ali ini jugaklah yang diulang dan disebut oleh salafus Salih yang lain yang disebut oleh Muhammad bin Sirin oleh Ad-Dhahak dan lain-lain dan juga boleh di, boleh di, uh, kita lihat dalam mukaddimah dalam Sahih Imam Muslim, Imam Muslim memasukkan kata-kata ini dalam mukaddimah dia nak bagi tahu pentingnya bila kita nak ambil ilmu agama, kita ambil daripada sumber yang betul. Maka sebab itu Imam Muslim tuan-tuan sekalian -tuan -tuan, dalam sahihnya dia masukkan hadis-hadis yang dia yakin semuanya sahih. Dia masukkan dalam, dalam dalam sahih dia. Maka sebab itu kita panggil dia Sahih Imam Muslim. Kan? Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Lepas tu semua sunan, kita sebutkan sunan tirmizinya sunan uh, apa ni abu daud dan uh, sunan ibnu majah dan sebagainya semua sunan-sunan Sunan. hak dua tu kita sebut sahih bukhari dan sahih muslim baik selain daripada tu ibnu mas'ud abdullah bin mas'ud radhiyallahu anhu dia kata apa dia kata la yazalun nas dia kata la la yazalun nas bi khair dia kata manusia ni sentiasa berada di atas kebaikan khair di atas kebaikan macam mana supaya kita sentiasa berada di atas dasar, atas dasar kebaikan dia kata ma atahumul ilmu min ashab muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa min akwa min akabirihim fa idza atahumul ilmu min qibali asagirihim wa tafarraqat ahwa'uhum halaku dia kata dia kata selama mana ilmu mereka tu datang daripada para sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan selama mana datang daripada orang-orang besar mereka orang-orang besar mereka tapi jikalau ilmu tu datang daripada orang-orang kecil yang kata ahli bidah ah ini dan hawa nafsu mereka bercerai-berai maka mereka pasti binasa habis dia kata habis sebab tu kita tuan-tuan sekalian, bentuk ibadat kita ni, bentuk ibadat kita ni hak cantik, hak eloknya kita ambil daripada hak Nabi dengan para sahabat. Itu hak cantik. Sebab tu kita sebut banyak kali tuan-tuan dalam bab amalan-amalan kita orang Melayu ni, kita bukanlah nak bermusuh sangat. Kita bukanlah benci sangat tuan-tuan sekalian dengan amalan-amalan orang Melayu. Tapi kita nak kena nak kena selalu pesan dekat uh, dekat orang-orang Islam dalam masyarakat kita bab ibadat ni utamakanlah dahulu bentuk ibadat yang ada pada zaman nabi yang ada pada zaman sahabat sebab bila kita ambil ibadat bentuk ibadat yang yang sekarang ni yang bila kita pergi kepada zaman tabi'in zaman sahabat zaman nabi benda tu tak ada maka dia menunjukkan sekurang-kurangnya dia menunjukkan bahawa benda tu dah melalui satu proses evolusi tokok tambah ansu ansu baiki situ baiki sini tambah kat situ kurang kat situ maka dia bila dia ada pada pada kita sekarang dia tak sama dengan apa yang ada pada zaman nabi yang ada pada zaman sahabat Maka ibnu Mas'ud kata ambillah benda tu Selama mana kita ambil benda tu daripada para sahabat-sahabat Nabi Itu yang penting tuan dan sekalian Dia pesan kepada kita Selain daripada itu pesanan Imam Malik Imam Malik rahimahullahu ta'ala Dia pesan apa? Dia kata jangan ambil Ilmu ni jangan kita ambil Daripada empat jenis manusia Empat golongan ni jangan ambil dia kata la yukhazul ilmu an arbaah jangan ambil ilmu daripada empat ni jangan ambil Siapa dia safihin Dia kata orang yang bodoh yang nyata kebodohan dia mu'linis safah yang clear obvious jelas sangat kebodohan dia jangan ambil macam macam tadilah kan Ha, oh, jadi isap rokok lagu tu, pakai kain cawat lagu tu, engkau pergi ambil ilmu daripada dia berat lah. Ha? Kan? Nampak? Memang clear. Kita tengok dengan mata, memang clear nampak bodoh. Jangan ambil. Ilmu daripada orang macam tu, jangan ambil. Kan? Lepas tu, siapa dia? Dia kata yang keduanya, وَصَحِبِ hawa yadau ilai, Jadi, duk apa ikut hawa nafsu yang ajak ikut dan nafsu dia Jangan. tuan dah bisa dengar dah. Ada ustaz-ustaz. Kan? Ada ustaz-ustaz. Hak jenis. Gila perempuan. Kaki perempuan. Ha, jenis lagu tu. tu tuan kena kena beringat tu. Kalau menyembang dengan dia. Tak ada cerita lain. Cerita, cerita bak orang perempuan. Cerita bak punggung orang perempuan. Cerita pasal. Orang oh, perempuan tu pakai apa. Apa semua. Cerita bak nafsu. Tuan-tuan nak mengaji. Ilmu agama. Nak ambil ilmu agama daripada ustaz macam tu. Jangan. Cerita dia cerita bab perempuan, bab nafsu. Jangan. Bahaya. Ambil ilmu agama daripada orang macam tu. Kan? Kawin empat lima jenis orang apa ni dua, 3, tiga empat orang kahwin tak tahu kahwin kat mana main kahwin ikut suka pelari anak darah orang oh, ustaz macam ni jangan mengaji dengan dia Bahaya tuan-tuan Sebab orang macam ni dia tak peduli Rumah tangga orang Dia tak peduli apa nak berlaku pada orang Bercerai berai dan sebagainya Yang penting nafsu dia Maka Imam Malik kata hak nombor dua ni pun jangan Nombor satu Yang clear kebodohan dia Jelas kebodohan dia Yang keduanya hak jenis ikut nafsu dia Jangan Yang ketiga Imam Malik kata wa rajulin ma'rufin bil kadhibi fi ahaditsin nas wa in kana la yakdhibu 'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Imam Malik kata nombor tiga orang yang ma'ruf yang terkenal dikenali bil kadhibi dengan pembohongan dia dengan cerita bohong dia Nombor tiga Siapa dia yang kita jangan ambil ilmu dia? Ustaz Haji ni suka bohong. Ustaz Haji ni suka bohong. Bohong macam mana? Fi ahadithin nas bila dia bercakap dengan orang. Dalam percakapan dia dengan orang, conversation dia dengan manusia, dia suka cakap bohong. Bohongnya kerja dia. Kan? Kalau pun ustaz ustaz kat mana ni? On the way, on the way. <tuk> kan? Okay. On the way. On the way, on the way sampai insya tak sampai-sampai. Sekali tak apa lah. Kan? Sekali. Sekali tak apa. Dua kali tak apa lagi. Tapi kalau macam tu perangai dia, setiap kali mai kuliah tempat kita on the way, on the way tak sampai-sampai ni, tu bohong. Kalau on the way sampai tak apa. Tu saya, on the way sampai. Tuan-tuan <laughs> telefon, -tuan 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 -tuan. Ustaz-Ustaz kat mana? Duk panjang bukit lah. Ha? Panjang bukit sungguh. Kan? Saki sampai ha? kan ha, Tu tak apa. Cakap betul. On the way. Kat mana? Atas bukit. Tak apa. Betul. Tapi kalau on the way, <laughs> lepas tu tak sampai-sampai, Sekali bohong, dua kali bohong. Kalau telefon dia mesti bohong. Jangan. Bahaya tuan-tuan bohong ni. Ha. Bohong ni Imam Malik kata apa? Wa in kana la yakzibu 'ala Rasul walaupun dia tak bohong atas nama nabi. Bab hadis dia tak bohong. Bab sunnah dia tak bohong. Tapi dengan manusia dia bohong. Pun jangan Imam Malik kata. Jangan. Walaupun dia mengajar hadis tu betul. Tapi kalau dia dengan AJK masjid dia bohong, dengan tu imam dia bohong, dengan kawan dia dia bohong, jangan. Jangan ambil ilmu daripada orang macam ni. Nombor empat Imam Malik kata siapa nombor empat Wa rajulin lahu fadlun wa salahun la ya'rifu ma yuhaddithu bih. Dia kata nombor empat orang yang mulia dan saleh yang tidak mengetahui hadis yang dia sampaikan dia orang baik bukan kata orang tak baik orang baik kan orang semayang Quran tahu apa semua tapi bila dia bercakap ilmu agama dia sampaikan itu hadis yang dia sampaikan itu benda ilmu yang dia sampaikan dia tak tahu dia main tembak je oh jangan walaupun dia orang baik kan tanya tu imam tak imam kata oh tu baik ustaz tu baik tu kan tanya ketua kampung ketua kampung kata oh tu memang ustaz baik tu tanya siapa-siapa semua kata oh tu ustaz baik tu cakap dengan orang baik elok apa semua anak bini dia jaga elok dengan orang dia raih semua bagus dia bagus akhlak dia bagus tapi bila dia bercakap bab agama dia tak tahu pun benda yang dia cakap tu maka nombor empat ni Imam Malik kata jangan ambil ilmu daripada orang macam ni kemudian seterusnya nasihat daripada Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala Imam Nawawi kata antara mengumpat yang dibolehkan dia kata bila dia bercakap pasal ribah pasal mengumpat yang dibenarkan dia kata di antaranya <coughs> di antaranya dia kata jika seseorang itu melihat pencari ilmu sedang mengambil ilmu daripada ahli bidaah ataupun daripada orang fasik dan dia bimbang itu akan membahayakan para penuntut ilmu Maka dia wajib menasihati penuntut ilmu itu dengan menjelaskan keadaan guru dia yang tak betul itu dengan syarat dia niat untuk bagi nasihat. Imam Nawawi kata, bila kita tengok ada orang mengaji dengan satu ustaz yang tak patut pergi mengaji dengan ustaz tu. Maka kita boleh pergi nasihat kawan tu bagi tahu buruk ustaz tu. Tapi yang penting niat kita tadi Niat nak nasihat orang tu Supaya menjauhi keburukan yang ada pada ustaz tu Itu ha, Imam Nawawi kata Tapi kita kadang-kadang bukan nak nasihat Kita suka sangat ustaz buat salah ustaz tu bukan geng kita Kan ustaz tu bukan geng kita ha, Ni cantik eh Ni bola tanggung <laughs> ha, Kan Ah ha, ni bola tanggung, ah ha, bubuh dalam Facebook, tembak dalam WhatsApp, kena ustaz tu. Lagu tu salah. Lagu tu jahat. Kita tembak kawan tu, kita kritik kawan tu bukan niat nak nak, nak nasihat. Ni apa? Niat nak perkena tunggu orang tanggung. Dapat orang tanggung dia smash cukup uh, cukup teruk ah. Huh? <guluh> dia bagi kau-kau punya. -kau oh jangan. Jangan. Kita nak mendedahkan aib orang mesti disertai niat dalam hati kita, Imam Nawawi kata niat untuk nasihat. Dia lain tuan-tuan. Kita nasihat orang lain dengan kita tembok orang cukup-cukup lain dia kesan dia lain maka sebab itu Imam Nawawi dia tekankan dalam syarah dia dia kata hendaklah ada dalam niat dia bila dia tegur orang tu nasihat untuk memperbaiki orang tu ha, dia kena macam tu kemudian tuan-tuan sekalian uh, kalau kita tengok <coughs> dalam banyak fatwa-fatwa para ulama uh, termasuklah Mahmud Muhammad Khattab Subki dia bawa fatwa-fatwa para ulama Mesir, ula ulama Syam, ulama Maghribi, Morocco uh, yang dulu-dulu yang lama-lama dia kata bahawa ulama-ulama ni Mesir, Morocco semua ni tuan-tuan sekalian, Syam dan sebagainya sepakat bahawa kalau orang tu dia ahli bidah, ah, kita tak dibenarkan ambil ilmu daripada ahli bidah. Ah. Jangan ambil tuan-tuan sekalian. Baik, kemudian selain daripada itu sidang hadirin mukminin Uh, antara pesanan-pesanan lain yang boleh kita ambil manfaatnya ialah uh, Syekh Bakr Abu Zaid yang kata ahli ahli joteng ko fatwa di Saudi ni dia kata apa dia kata uh, jangan ambil ilmu selain daripada ahli bidaah jangan ambil ilmu daripada puak-puak rafidah puak rafidah Syiah rafidah uh, Syiah ni ada dua ada Syiah yang muslim ada Syiah yang bukan muslim kan syiah yang masih islam masih dikira ahli kiblah ada syiah yang terkeluar daripada ahli kiblah syiah yang terkeluar daripada islam ada syiah yang mengkafirkan sahabat ha syiah macam ni jangan ambil ilmu daripada dia ha jangan ambil ilmu ha. sebab tuan-tuan sekalian syiah ni pun macam-macam kan syiah ni macam-macam ada orang ada orang dia tak setuju dengan saya dia kata syiah ni semua kafir oh, saya tak setuju tuan-tuan bagi saya Syiah bukan semua kafir. Sebahagian tu kafir. Hak mana yang bertuhan kepada Ali, hak mana kata malaikat Jibril silap bagi wahyu dekat Muhammad sepatutnya dekat Ali, ha yang tu terkeluar daripada agama. Kan? Tapi hak mana yang tidak melampaui batas, yang tidak mengimani dengan iman yang yang pelik macam tu, dia masih muslim. Dia masih muslim. Sebab Syiah ni macam-macam. Sebahagian syiah tuan-tuan sekalian Kalau tuan-tuan tengok perbahasan puak-puak syiah ni Sebahagiannya mengatakan bahawa Hadis-hadis yang mengatakan bahawa Aisyah itu adalah adalah Dilaknat oleh Allah Adalah hadis maudu' ah. Oh dia lagu tu pula Rupa-rupanya cerita pasal maudu' ah. Maudu' ah ni bukan dalam mazhab kita je Kata hadis palsu ni Bukan dalam mazhab kita je jika di, di kalangan syiah pun sebahagian daripada mereka ada yang tidak menerima riwayat yang melaknat Aisyah radhiyallahu anha. Ha, jadi tuan dan sebab tu kita tengok bahawa Syekh Bakar Abu Zaid dia kata kalau syiah tu rafidah jangan ambil ilmu daripada dia. Khawarij jangan ambil ilmu daripada dia. Murjiah dan sebagainya. Puak kuburiyun. Puak kubur kan? Puak yang melampaui batas dengan kubur ni. Duk minta dengan kubur apa semua. Jangan ambil ilmu daripada dia. Jadi kalau tuan-tuan tengok, ada mana-mana ustaz pergi pergi kat kubur, tu tak apa, tu biasalah. Itu sunnah. Tapi kalau dia pergi panggil orang dalam kubur tu, kan? Orang dalam kubur tu dia kata wali. Pergi pula kubur hak ada kain kuning apa semua tu. Ya Syekh apa ya Syekh Wahai Syekh Wahai Syekh dia panggil. Hak tu kuburiyun, puak-puak kubur. Yun, puak, puak, kubur puak-puak penyembah kubur, dia tak sembah, dia tak sujud kubur, tapi kita kita panggil kubur riyun sebab dia melampau melampau bila dia pergi ke kubur, kan? Dia buat benda yang melampau dengan kubur. Maka jangan ambil ilmu dengan orang yang buat acara-acara upacara yang melampau di kubur, termasuk meminta de dengan orang mati. Itu tak dibenarkan dalam agama. Kemudian dia kata bahawa engkau tidak eh, bahawa hendaklah kita cari orang yang kukuh hubungan dia dengan Allah. Benar pandangan dia mengikut salafus soleh dan jangan ikut ahli bidaah dan kebidaah dan dan juga bidaah-bidaah yang dilakukan oleh mereka. Jadi sidang hadirin mukminin, setakat itu kuliah saya pada kuliah kita pada malam ini sebagai kesimpulan kepada apa yang kita bicarakan ini, marilah kita sama-sama meneliti semula. Kita meneliti semula cara kita mengambil ilmu dan kita ulang dengan ringkas apa yang kita sebut tadi antaranya nasihat daripada Sheikh Ibn Uthaymin iaitu kalau kita belajar daripada kitab pilih kitab jangan jang, jangan ambil semua jenis kitab pilih kitab yang paling baik yang dicadangkan oleh orang yang mahir dalam ilmu tersebut jangan kita ambil kitab yang dipertikaikan kitab yang banyak kontroversi kitab yang ada banyak riwayat madzu' hadis madzu' hadis palsu yang banyak pendapat-pendapat pelik, itu ha, tu jangan mengaji kitab-kitab macam tu. Walaupun kitab itu mungkin masyhur, mungkin popular dalam masyarakat kita. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita akan buang masa. Satu kitab cuba tuan, tuan bayang berapa lama kita mengaji? Buang masa. Baik kita manfaatkan waktu kita, belajar kitab yang memang terbukti diakui oleh semua ulama sebagai kitab yang berkualiti, bermutu tinggi. Yang kedua tadi, Syekh Ibnu Uthaymin kata Pilih guru. Sebab guru tu yang akan memudah carakan. Memudahkan kita, pandu kita cara nak faham. Isi kandungan yang ada dalam kitab. Cara nak faham Al-Quran. Cara nak faham hadis-hadis Nabi SAW dan sebagainya. Dan juga yang kita sebut tadi. Hendaklah kita melihat akhlak dia, peribadi dia. Dia cakap bohong ke tidak kan, thiqah dia, ingatan dia dan sebagainya, kita kena uh, teliti sebab apa tuan-tuan? Sebab kalau kita belajar dengan orang yang tidak amanah contohnya, walaupun kitab yang depan tu kitab betul, tapi dia akan pergi melencung arah lain. Ha, kalau kita mengaji dengan dengan ustaz dengan uh, dengan guru yang ada akhlak yang buruk, kita akan dengar caci maki dia, maki hamun dia, cakap kotor dia dan ini bagi kesan kepada kita. Tuan-tuan, sebagaimana anak kita di rumah, kita tak mau dia biasa dengar perkataan kotor, kita pun macam tu juga. Kita tak mau duduk dalam kuliah agama, iktikaf dalam masjid, tiba-tiba patut dapat pahala. Tiba-tiba duduk dengar maki hamun, cakap kotor, cakap lucah dan sebagainya. Ini benda yang sangat-sangat memalukan. Jadi mudah-mudahan ada manfaat di sisi الله سبحانه وتعالى والله أعلم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته